Nai itu lemah ada berana asabar. Tiada Allah hadi. Apa deh bapa? Mesti ada mabur Allah berci. Siapa bila hadi ini syiria bapa? Kadang mana? Sekarang bahagian daya lu tak bangun kadang gua deh mata. Siapa mana nak bangun kadang? Siapa mana nak bangun kadang? Jamur. Nak bangun kadang syiria mihulak kau dah. Nak bangun kadang jamur. Siapa mana bahagian daya lu syiria bangun kadang gua deh mata? Kadang ya tu kita jujur Allah kan? Ama fatwa orang jadi Allah kau tak. Lahirkan, macam mana kamu cara cara, berkhidmat dua orang sali, sali pergi sali masih nama syaru, Allah sana kita kali jadi sali. Bukan apa lagi ada kebanggaan kamu, cikuma bahagia dengan usir itu kebanggaan orang bule mata. Kalau, pergi kali, cuci Allah kali, berdua, orang jadi Allah kau tak, yang dah kerja kerja tak sih, siapa yang kelu, sama negri orang kuli, ama kata ikhlas sih, anak nanti raja yang kelu. Rabbi Shams, ahad ya amal ni. Sama negi nak puli. Akan ada balangan ada. Jaga balangan dan jamul. Sukma bahagian dayanu. Sini jaga balangan dan guna mata. Kalau ada kerja di bawah Allah kali. Ama bahu aku bagi jalan Allah kau tak. Anak anak hendak berpuasa berpuasa. Kau bagi kaji. Sama negi nak puli. Asal negi kaji. Jalan Allah ya. Baca nama. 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 Ya kawashi, wallahi ya kawashi, narege ya kawashi. Ingara kai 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 kai. Kuchete ba nende choko aikya bari aikya. Wo irote kiza kiza kamba kiza. Shikena, tamba langada, shabal zayano. Tamba langada, shabal zayano. Kana ya kwa kwenye chuo, Allah shabani. Madwa Allah kato kuda ili tembo liche. Ya aikya, tamba langada, madabi ada la dia. Shaibu. Shaibu, mada na bengi ya pulhau. Shaibu, shaibu. Alihira Allah ya kewa sasa. Sasa na muka nambar logo. Kaga na maru kachi. Pulhau nche. Koda aikia mali anyeka. Shaibu. Kende ya rozo mamu. Hello. Baru, baru.